وتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى على هذه النية وإلى حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه ولمشايخنا الكرام وللشارح الشيخ محمد النووي الجاوي وللمصنف الإمام الغزالي رضي الله تعالى عنه شيء لله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم Cirata الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. <coughs> Alhamdulillah, puji-pujian bagi Allah Subhanahu Wa Taala dengan limpah dan kurnianya dapat kita bersama-sama pada hari ini. Untuk kita sambung muzakarah kita dalam kitab Maraqil Ubudiyah Syarah bagi kitab Bidayatul Hidayah Bidayatul Hidayah Yang dikarang oleh Al-Imam Al-Ghazali radhiyallahu ta'ala anhu Jadi insyaAllah kita sambung pada muka surat Empat Perenggan Atas kiri Tengah Ada pula makna Mana? mana? Al-Hasid Situ ya Baik Muka surat empat Kitab kuning Mula pada perenggan al hasil Kalau biru Dua puluh lapan Kalau kitab biru Dua puluh lapan Baik بسم الله الرحمن الرحيم قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين امين يا رب العالمين الحاصل معناه kesimpulannya siapa yang berijtihad maknanya siapa yang mujahadah diterjemah bahasa melayu jadi Sebenarnya bahasa Arabnya dengan makna mujahadah lah, maknanya bersungguh-sungguh. Usaha bersungguh-sungguh. Siapa yang mujahadah mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dengan amalan-amalan fardu dan dibarengi dengan nawafil Maknanya diiringi lah kan ya? Diiringi dengan Nawafil Nawafil ni amalan sunat Siapa yang mujahadah mendekatkan diri kepada Allah subhanahu wa ta'ala Dengan amalan-amalan fardu Amalan fardu ni faraid ni banyaklah ya, Salat fardu Puasa fardu ya, dan juga kita kata kalau setiap harinya salat fardu lah itu yang eh, paling dekat sekali dengan kita termasuk amalan-amalan fardu lain di sudut perkara yang berkait dengan eh, hukum hakam kekeluargaan ke yang kait dengan eh, fardu nafkah dan sebagainya itu termasuk fardu lah tu nah. baik Maknanya fardu ini bukan sekadar kita kata salat fardu, bahkan ada lagi perkara fardu yang lain. Termasuk dalam bab eh, kekeluargaan dan sebagainya. Baik. Siapa yang dekatkan diri kepada Allah subhanahu wa ta'ala dengan amalan-amalan fardu. Dan diiringi dengan nawafil. Nawafil ni sunat. Eh, segala salat sunat, amalan-amalan ya, sunat dan sebagainya. Maka Allah subhanahu wa ta'ala akan dekat kepadanya. Maknanya apa tuan-tuan? Allah subhanahu wa ta'ala akan dekat kepadanya, kepada orang tu dengan makna Allah akan mendekatkan diri orang tu kepadanya dengan maksud Allah akan mengangkat darjatnya. Allah akan mengangkat darjatnya. Bukan dengan makna mendekatkan diri kepadanya ni di sudut jarak. Ya, kerana Allah Taala itu la yahtawi alaihi al-makan wal zaman tidak terkandung pada Allah Taala tu tempat, masa, jarak dan sebagainya. Baik. Maka tuan-tuan yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala Dia kata maka Allah akan dekat kepadanya Mana Allah akan angkat darjat dia Dan mengangkatnya sampai darjat ihsan Sampai darjat yang tinggi iaitu darjat ihsan Dengan makna hatinya benar-benar tulus kepada Allah ta'ala Sehingga ia bila beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala disertai kehadiran hati dan kerinduan kepada Allah Subhanahu wa taala. Maknanya bila dia sungguh-sungguh untuk melaksanakan perkara fardu diiringi dengan sunat Maka Allah subhanahu wa ta'ala akan dekat kepadanya dengan makna menaikkan darjat dia dan diangkat darjat tu sampai kepada maqam ihsan. Yaitu ihsan ini, maqam ihsan ini sebagaimana kita faham dalam hadis Dalam hadis Jibril, hadis yang panjang apa dia? Anta'budallah ka'annaka tarah fa'illam takun tarahu fa'innahu yara iaitu engkau beribadah kepada Allah taala seolah-olah engkau melihat Allah. Sekiranya engkau tak mampu untuk melihat Allah, maka ketahuilah, rasailah bahawa Allah melihat kamu. Dengan mana tuan, -tuan yang dimuliakan Allah taala Sampai darajat ihsan ini Dengan maksud Sama ada hatinya itu muraqabah Ataupun hatinya itu musyahadah kepada Allah subhanahu wa ta'ala Apa makna muraqabah tadi itu? Muraqabah ni yaitu merasai Allah melihat dia itu muraqabah. merasai Allah mengetahui apa yang dia buat itu muraqabah atau sampai ke tahap musyahadah yaitu tahap solatnya seolah melihat Allah ibadahnya seolah melihat Allah itu dipanggil musyahadah. Muraqabah rasa Allah tengok. Musyahadah dia tengok Allah. Ah ha, tu tu makna dia. Secara mudah nak faham gitulah. Nah. Yang kita dapat daripada hadis Jibril. Baik. Itu makam ihsan. Maknanya bila kata makam ihsan, ni dua ni. Sama ada muraqabah ataupun di makam musyahadah tadi. Maka tuan-tuan yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala. Apabila dia ni melaksanakan fardu dan sunat. Maka Allah ta'ala akan angkat darjah dia sehingga ke maqam ihsan. Itu muraqabah tadi tu ataupun musyahadah tadi. Yang mana apakah yang dimaksudkan dengan sampainya dia ke maqam ihsan dengan mana sehingga ia beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala disertai kehadiran hati. Dengan mana bila ibadah dia nampak af'al Allah pada dirinya. Apa makna nampak af'al Allah? Nampak perbuatan Allah Taala pada dirinya. Dengan makna nampak segala takdir Allah pada dirinya. Contoh bila dia berdiri solat. Dia nampak bahawa Allah yang bagi taufik hidayah untuk boleh berdiri. Dia rukuk, dia nampak Allah ni dengan makna apa? Dia nampak taufik, hidayah Allah Ta'ala yang bagi dia boleh rukuk. Ha, Itu nampak di situ tu. Itu yang kata hadir hati tu. Bila sujud sahaja, maka hadir hati ni dengan makna tajalli af'al ini, Tajalli af'al ni dengan makna terzahir. Perbuatan Allah Ta'ala tu pada diri dia, dia nampak bahawa ni pilihan, ni ketentuan, ni izin Allah. Bukan daripada kemampuan aku sendiri, tu faham daripada kalimah, La hawla wa la quwata illa billah tu. Tiada daya, tiada kekuatan, melainkan semua dengan izin Allah tu. Maka tuan-tuan yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala Maknanya dalam setiap keadaan ibadah dia tu Hadir hati dia kepada Allah Dengan makna nampak perbuatan Allah ta'ala pada diri dia Nampak takdir Allah ta'ala pada diri dia Apa yang jadi? Timbul rasa syukur Maknanya bila dia berdiri salat, syukur Allah Ta'ala pilih aku ni untuk boleh salat lagi. Ha. Maknanya rasa ni bukan perlu kita cakap lah hati. Rasa seronok. Ha. Dia datang rasa seronok tu. Nah. Rasa seronok sebab apa? Mula-mula ni kita usahakan, usahakan, usahakan untuk rasa seronok, syukur. Lama-lama dia akan hadir rasa seronok tu. Nah, nah. Rukuk pun rasa seronok dengan Allah dengan makna apa tadi? Syukur Allah Taala pilih. Ha tu. Sujud pun syukur Allah Taala bagi dapat sujud. Sebab tu kata para ulama ni masa dalam ibadat kita ni hadir dua perasaan. Syukur dan taubat, dua ni. Tak boleh hadir dua, boleh satu pun jadilah. Iaitu syukur Atau taubat Apa makna hadir perasaan syukur dan taubat ni? Hadir perasaan syukur ni Iaitu kita rasa Alhamdulillah Allah Ta'ala bagi aku ni taufik hidayah Boleh diri salat lagi Itu syukur lah tu Setiap kali dalam perbuatan salat kita tu. Yang kena taubat. Taubat dengan makna apa? Ya Allah, kurangnya aku ni. Nah, banyak salah, banyak kurang, banyak uh, lalai hati ni lagi ni. Ha nah, tu. Setiap kali dalam gerak kita ni, berdiri kita, rukuk, kita sujud kita. Karena itu lepas daripada kita salat, kita istighfar tu hadir hati tu masa istighfar tu dengan kita hadirkan bahawa bila kita sebut sahaja astaghfirullahalazim Maknanya apa? Seolah kita taubat daripada segala salah silap masa solat tadi tu. Ha tu. Kena hadir hati tu. Astaghfirullahalazim. Ha tu. Datangkan hadir taubat setelah daripada solat kita tu. Banyak salah, banyak kurang. Hanya Allah lah yang ha, ha, dengan rahmat dia sajalah yang bagi kita ni ha, kebaikan dengan solat kita tu. Mudah-mudahan terimalah solat ni. Ha tu. Nah. Maka tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala itu hadir hati. Itu hadir hati. Mereka ingat dia pada nampak dia pada segala perbuatan takdir Allah pada diri dia. Kemudian serta kehadiran hati dan kerinduan dia kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini dipanggil syauq. Ini dipanggil ahwal ataupun keadaan-keadaan hati pada maqam-maqam yang tertentu. Ataupun pada kedudukan hamba itu yang tertentu. Bila seorang hamba itu maqam dia, Allah Ta'ala naikkan kepada darjat ihsan. Iaitu sama ada muraqabah ataupun musyahadah tadi itu. Nah, yang semua tu dia dapat dengan apa usaha dia untuk melaksana fardu dan sunat tu. Akhirnya Allah bagi anugerah Allah. Maka apabila dia selalu usahakan untuk hadir hati dia pada Allah Taala dengan makna nampak segala perbuatan Allah Taala tu dipanggil tajalli af'al iaitu melihat segala perbuatan Allah Taala pada diri dia yang akhirnya apa tuan-tuan akan menimbulkan syauq ataupun kita kata ahwal syauq ahwal ni maknanya keadaan-keadaan tertentu apabila orang tu sudah sampai kepada kedudukan-kedudukan yang Allah Taala naikkan dia Maka tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala dia akan datang rindu pada Allah taala. Ah, ha ni. Maknanya Allah taala bukakan lagi hijab-hijab yang ada dalam hati dia sehingga datang kasih cinta rindu pada Allah. yang tak mampu diungkapkan melainkan bagi mereka yang merasai kerinduan tersebut. Orang, -orang yang tak rindu payahlah nak diungkapkan rasa rindu tu. Suatu disebutkan man lam yaduk lam yadri siapa yang tak rasa maka dia tak siapa yang tak rasa dia takkan tahu. Satu perkara yang tak mampu untuk di bahaskan secara lebih lanjut. Dan akan datang kerinduan dia kepada Allah Ta'ala yang sebelum tu datang rindu tu mesti dengan hadir hati. Mesti dengan fokus dulu. Ha, tu. Maka tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Ta'ala kerana tu kata para ulama. Qalbi kita ni, hati kita ni, Sebelum nak dapat rindu tu tuan-tuan, mesti fokus dulu, hadirkan dulu hati kita ni. Maknanya, setiap kali kita tengok apa yang berlaku ni, hubungkan dengan Allah. Apa yang jadi, hubungkan dengan Allah. Depan kita ni, eh, nampak pokok ke, nampak haiwan ke, hubungkan dengan Allah. Hubungkan dengan kalimah subhanallah, alhamdulillah, hubungkan dulu. Ini usaha untuk bagi hati ni berhubung dengan Allah dengan makna sentiasa hadir pada Allah taala hati ni. Sebab tu selalu zikir tu biasa kita dengar ma fi qalbi ghairullah tu tak ada dalam hati melainkan Allah taala tu. Apa makna dia? Hati dia sentiasa hadir ingat tumpu pada Allah taala. Maka tuan-tuan yang dimuliakan Allah mesti tumpu dulu hati ini. Hadirkan kalbi ini. Fokus dulu. Dipanggil ishtiqal. Dalam dalam istilah tasawuf, dia panggil ishtiqal. Iaitu fokus beri tumpuan. Pusatan hati itu. Bila terlalai sikit hati, terlupa sikit, nampak afrat ataupun nampak akwan. Maknanya nampak makhluk lah. Maknanya hati itu duk fikir sangat tentang makhluk ni. Tarik balik. Haa tu dia kena dia kena buat usaha macam tu. Ah, nah, dia kena usaha macam tu. Tarik balik. Sebab tu elok kita kata kan, jemaah, dakwah kan, cerita kebesaran Allah tu. Ya, cerita kebesaran Allah, kehebatan Allah, tarik balik hati tu. Nah. Ha, ah, tu dia. Kemudian lepas daripada fokus istighal tu tentu ada dimulakan Allah Subhanahu wa taala dia akan bawa kepada apa? Halwa. Halawatul ibadah. Dia akan bawa kepada manis ibadat. Bila salat kita ni, kita hadir hati tadi tu, hadir rasa syukur, hadir rasa taubat, dia akan bawa kepada apa? Manis. Ai seronok ya. Ha, dia akan bawa manis. Dipanggil halawatul ibadah. Dia akan bawa tu. kalau dulu mungkin susah mungkin dia rasa berat tapi bila ibadat dah lepas daripada tu dah hadir hati tu dia akan rasa jadi ringan ya dia. dia akan rasa manis ya itu dipanggil proses yang kedua dalam rahil ataupun dalam peralihan hati dipanggil daripada istighalul qalbi iaitu tumpuan hati itu fokus hati itu hadir hati itu bawa kepada halawatul qalb ataupun halawatul ibadah iaitu kemanisan ibadah ada kan bawa tu lepas daripada manis tu lah dia datang rindu ha. rindu ni pun dia ada step dia juga dia bukan tiba-tiba rindu terus nah. macam mana nak rindu kalau tak diusahakan rindu tu Maka rindu tu mesti diusahakan. Mula daripada fokus dulu tadi. Ishtiqal tadi. Datang manis. Bila datang manis, Allah Ta'ala akan bagi anugerah. Dia akan bawa kepada syauq. Iaitu rindu. Rindu pada Allah. Sebab apa? Dia nampak segala apa yang Allah takdir pada dia ni. Menyebabkan dia rindu pada Allah Ta'ala Kenapa? Hati dia itu telah difokuskan Dengan yang menjadikan dia Maka bila rindu sahaja Kata para ulama' disitulah nanti akan terbuka hijab-hijab ma'rifat nah, Ini perbahasan yang lebih lanjut dalam Tasawuf ya. Cuba kita tak bahas panjang lebar lah. nah. Di situlah akan apa? Akan mukashah, mukashafah. Oh, Ini yang disebut mukashafatul qulub tu. <tid> Terbuka hijab-hijab hati tu. Nah. Ha? Ah, tu dia. Sampai dia dapat waridat, dapat nafahat, aa, dapat futuhat daripada Allah Taala. Sebab tu hati dia tempat futuhat tempat nafahat, tempat anugerah Allah hati ni Allah Ta'ala bagi iman Allah Ta'ala bagi rasa dalam hati. Jadi nak masuk rasa-rasa yang baik itu, dia mesti apa? Mesti hati itu mesti dibersihkan dulu. Ditetapkan dulu dengan Allah Ta'ala. Sampai tak ada selain daripada Allah Ta'ala itu dah tak ada, baru masuk anugerah-anugerah. Ha, Ini kata para ulama. Ha, itu dia. Nah, Maka tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, Hari itu dikata di sini disertai kehadiran hati dan kerinduan kepada Allah Subhanahu wa taala hingga menyaksikan Allah Subhanahu wa taala dengan mata hatinya. Jadi Allah taala dengan ainul basirah dengan mata hati dia. Seakan-akan ia melihat Allah Subhanahu wa taala. Dengan makna yang kita bahaskan tadi iaitu sama ada muraqabah ataupun musyahadah. Ini ni yani muraqabah merasa Allah Taala melihat dia, musyahadah dia melihat Allah Taala dengan makna segala apa yang dia nampak tu terus dia nampak itu semua di bawah perbuatan Allah Taala. Nampak saja depan dia terus ingat Allah. Automatik nampak perbuatan Allah, terus ingat Allah. Ah ha, tu. Maknanya walaupun depan mata dia ni adalah afra makhluk tapi hati dia nampak khaliq. Ha dia tembak terus ke situ. Nah. Amakuk, nah, itu yang dikatakan sebagai apa? Hatinya seakan-akan melihat Allah tu, bukan maknanya bayang Allah. Jangan <laughs> salah fahamlah. Ha kita tengok ada ada video dia kata apa? Kalau nak solat, nak khusyuk ni, bayang Allah depan kita. Ah, <laughs> Bukan gitu. Salah faham. Uh, itu dia. Baik. Maka tuan-tuan yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala, orang yang demikian saat itu. Saat apa tuan-tuan? Saat hatinya penuh dengan kerinduan pada Allah. Hatinya dipenuhi dengan ma'rifah. Ya, ini kenal Allah Ta'ala tu. Maknanya ma'rifah di sini kita dah bahas sebelum ni ma'rifah terbahagi pada dua. Satu disebut sebagai ma'rifah ammah. Ma'rifat umum. Ma'rifat apa tuan-tuan? Maknanya kenal Makrifat Ma'rifat ni kenal. Maknanya ma'rifat ni terbahagi dua. Satu ma'rifat umum ataupun ma'rifah ammah. Satu lagi ma'rifat khasah, itu ma'rifat yang khusus. Kenal yang umum, satu lagi kenal yang khusus. Kenal yang umum ni tuan-tuan, ini dengan dalil. Maknanya apa? Kita mengaji sifat 20, kita tahu Allah Maha mengetahui. Contoh Dalil dia apa dia? Sekalian alam ni. Itu yang kita belajar dalam kitab-kitab Tauhid. Kita kenal, kita tahu Allah subhanahu wa ta'ala ni ada sifat wujud Allah ta'ala ni wujud Apa dalil dia? Dalil dia sekalian alam ni Itu dalil kepada wujud Allah ta'ala Itu contoh Maknanya apa? Itu ma'rifat yang umum Kenal Allah ta'ala ni secara umum Yang dengan dalil Yang ni yang wajib tuan-tuan ya? Ini yang fardu'ain ni ya? Haa Ma'rifat yang umum ni, ini fardu ain. Satu lagi apa? Dipanggil ma'rifah khasah. Ma'rifah khasah ataupun ma'rifat yang khusus. Ia kenal dengan rasa. Ha, ini dia beza. Tahu Allah maha melihat dengan rasa Allah maha melihat tu lain. Ha, itu beza tu. Nah. Kita dengar ada kedai baru buka. Kedai mi goreng mamak, kan. Kita tahu ada kedai mi goreng mamak baru buka, tapi nak cerita rasa dia tak tahu. Nah, sebab apa kita tak rasa pun mi goreng mamak kedai tu. Tahu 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 <tuh> ada mi goreng mamak. Nah. Tapi nak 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 kata rasa, ha, kena rasa dulu baru boleh kata rasa, tahu dan rasa. Ha, ada beza situ. Bila dah rasa, orang suruh kita describe macam mana mi goreng mamak tu? Eh susah nak describe eh. Susah nak syarahkan macam mana rasa dia. Dia ada rasa macam ni sikit, rasa macam ni sikit. Ha, payah ah. Ha? Kena rasa sendiri. Sebab tu kita kata, siapa tak rasa, dia takkan tahu. <laughs> Jadi secara mudah nak bagi faham itulah analogi dia. Nah. Maka tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, ada tahu Allah melihat dengan rasa Allah melihat tu beza tu. Waktu ada sahaja manusia yang tahu Allah melihat. Nah. Tapi tetap juga dia berperlakuan seolah Allah tak melihat. Kenapa? apa? tak ada rasa dalam hati yang ada hanya tahu ha, tu. sebab tu ma'rifat ni tuan-tuan yang dimuliakan Allah SWT yang disebutkan di sini dengan makna telah ada dua ma'rifat sekali iaitu apa? tahu dan rasa ma'rifat umum dan ma'rifat khusus nak sampai kepada makrifat khusus ni kena tahu dulu makrifat umum. <laughs> nah, tak tahu makrifat umum macam mana nak tahu makrifat khusus. Kena lalu jalan dia dulu. Nah. Ah, itu dia. Maka tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala hatinya dipenuhi dengan makrifat, yakni kenal Allah Taala secara umum dan juga secara khusus. Jadi yani secara tahu dan rasa. Ha tu. Penuh hati dia. Dan kecintaan terhadapnya. Bila dah kenal Allah Taala, rasa Allah Taala yang bagi rezeki. Tahu dan rasa Allah Taala yang hidupkan dia. Tahu dan rasa Allah Taala yang mematikan dia. Tahu dan rasa Allah Taala yang memberikan rezeki pada dia. Aa, di situ tambah cinta dia tu. Di, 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 situ yang timbulkan rasa mahabbah kepada Allah Ta'ala. Dia panggil istilah dalam tasawuf dia panggil mahabbah. Yang ni cinta. Aa, cinta pada Allah. Nah. Ha? Karena apa? Segala-galanya telah diberi oleh dia. Ha, dalam keadaan kita kadang terlalai. Tapi masih lagi diberikan oleh dia kesempatan. Nah, masih lagi diberikan oleh dia ruang untuk kita ni dapat bangun sujud rukuk. Ha, tu. Nampak di situ tu. Bahkan rezeki yang kita ada sampai ke hari ini ni telah ditentukan oleh dia sebelum kita minta pada dia lagi. Sebelum kita ni dijadikan rezeki kita ni dah ditentukan. Karena <laughs> sebelum kita minta lagi, dia dah tentukan. Nah, atau kata maha, nah, ihsannya Allah Taala pada kita. Atuk nampak di situ tu, uh, tu dia. Nah, tambah cinta, tambah mahabbah, tambah rindu. Kemudian kecintaannya kepada Allah akan bertambah sampai tidak tersisa lagi dalam hatinya selain itu Wah, sampai kepada rindu akhir sekali apa tadi tuan-tuan dengan mana sampai dah tak tersisa lagi dalam hatinya selain itu dengan mana di situ nanti Allah Taala akan bagi anugerah-anugerah dalam hatinya sehingga tenggelam dia lebur di dalam kecintaan dia kepada Allah Subhanahu wa taala walaupun mungkin jasadnya bersama dengan makhluk tapi hatinya sentiasa bersama dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, maka tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Ini perlu diusahakan. Asas dia mana? Asas dia kena usahakan perkara fardu sunat. Tu asas dia tadi tu. Ah, <tuh>, tu. Nah, Kemudian kena ngaji makrifat umum, ni tauhid, fiqh, tasawuf, tu jalan dia. Asas tu kena ada dulu. Tu kata para ulama, macam mana nak ada akhir kata guru kami? Macam mana nak ada pengakhiran kalau permulaannya pun tak ada? Dan suatu pengakhiran itu akan dilihat daripada permulaan dia lagi. Maka mesti ada permulaan dia. Yaitu kita istiqamahkan Yang fardu dan yang sunat Kemudian dinaikkan sikit keadaannya dengan maksud Hati itu diusuhkan untuk hadir Nah, Hati ini main peranan Hubungan dengan Allah Ta'ala nah, nah, Baik Anggota-anggota tubuhnya tidak bekerja kecuali dengan persetujuan hatinya. Ah, itu dia. Gerak, lihat, dengar, cakap, semua itu akan bersepakat dengan hati. Akan mengikut kepada kehendak hati. Nah, Maka tuan-tuan yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala Apa yang dikatakan tidak menyisakan di dalam hatinya selain Allah ah itu dia nah apa yang dikatakan tidak menyisakan di dalam hatinya selain Allah yakni ma'rifatullah cinta pada Allah dan sebutannya Mana apa yang dia sebut apa yang dia lihat apa yang dia dengar menjadikan dia makin dekat pada Allah dengan makna dia nampak itu semua perbuatan Allah tu nah Aa, dia sampai tahap tu tuan-tuan Dia tengok je, dia lihat je dia Terus ingat Allah Makin lama, makin bertambah Sehingga tak ada apa yang ada dalam hati dia Melainkan ingatan dia hanya kepada Allah subhanahu wa ta'ala Sebab tu para ulama' kata Mujahadah tu tuan-tuan Sungguh-sungguh kita ni Untuk ibadat fardu dan sunat ni Itu lambang kita nak koyak tirai-tirai hijab Kalbi kita Ha, tu. Nak koyak tirai-tirai hijab kalbi yang ada dalam diri kita Selagi mana tak dimujahadahkan, tak dihadirkan hati Selagi itu akan ada hijab-hijab kalbi Yang menghijab hati kita daripada ila ilallah Daripada sampai kepada Allah Haa tu dia Nak? Maka tuan-tuan yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala Maka dikatakan lagi oleh pengarang kitab ni dia kata apa yang dikatakan wahai pencari darjat yang tinggi engkau tidak akan sampai ke tingkat ihsan tingkat maqam yang tinggi tadi tu muraqabah ataupun musyahadah yang wujudnya adalah mengerjakan perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala yang fardu dan yang sunat dengan mengawasi hati ha, ni paling penting ni dengan mengawasi hati dan anggota tubuhnya tubuhmu maknanya apa? mesti muraqabah mesti ada musyahadah paling kurang sekali tak mampu musyahadah tadi tu muraqabah rasa dilihat oleh Allah tu paling kurang tu nah. tak mampu untuk kita nak lihat segala perbuatan ni terus nampak ini takdir Allah pada diri kita tak mampu tu maka paling kurang rasa Allah sentiasa melihat kita. Ah uh, atau paling kurang kena bawa muraqabah tu, Muraqabah tu setiap setiap masuk. <laughs> ah uh, mula-mula memanglah kita kata awal-awal uh, dia pancit sikit. Kemudian elok balik, tarik balik, sambung balik. Kemudian putus sambung balik. Uh, tu. Akhir sekali apa? Dia sambung tu. Ha, di situ nafahat ni. Anugerah Allah Ta'ala bagi. Ha, tu dia. Maka dia kata di sini, yang wujudnya, engkau tidak akan sampai ke tingkat ihsan. Yang wujudnya adalah mengerjakan perintah-perintah Allah dengan mengawasi hati. Ini muraqabah. Dan anggota tubuhnya, tubuhmu dengan kerdipan-kerdipan matamu. Ha, ini subhanallah dan nafas-nafasmu daripada pagi hingga sore daripada pagi hingga petang kita baca la ilaha illallah muhammad dan rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmu Allah kalau faham tu merangkumi muraqabah musyahadah tu zikir tu nah setiap kerdipan mata setiap hembusan nafas tarik turun nafas tu semua dalam ha, ilmu nya Allah Subhanahu wa taala setiap masa ketika dihadirkan hati dengan la ilaha illallah muhammadur rasulullah ha tu satu ada sebahagian guru disuruh kita ni sentiasa lazimkan zikir la ilaha illallah nah ha, setiap masuk tapi dengan hatilah <laughs> kalau dengan lafaz kacau lah kan. Nak beli apa? Beli barang pun eh, nak kena zikir lah, lah. Eh, bagi saya ni barang satu la ilaha illallah la ilaha illallah. kacau juga. Nah. <laughs> Dia kena zikir hati. Zikir hati la ilaha illallah. Ada sebahagian guru begitu. Ada sebahagian apa namanya? Kita kata cara kaifiat Allah Lafaz mufrad. Isim mufrad. Ini yani, lafaz tunggal Allah. Lepas tu kata para ulama kena paling kurang apa dia? Paling kurang kita kena eh, uh, eh, uh, infiratkan lafaz Allah tu dalam hati kita. Paling kurang kena tunggalkan lafaz Allah dalam hati kita. Maknanya apa? Setiap masa kena ada Allah, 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 Allah. Tu kena jalankan. Uh, tu dia. Nah, kena jalankan lafaz Allah dalam hati kita. Supaya apa tuan-tuan? Supaya hati kita ni tak ditambat dengan ingatan kepada makhluk. Bila masih ditambat ingatan dengan makhluk ni, rohani kita takkan berjalan kepada kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kaki kita ni ditambat macam mana kita nak jalan? Kalau tangan kita ni ditambat macam mana kita nak jalan? Ha? Maka kalau hati kita ni ditambat juga macam mana kita nak jalan? Maka mesti dilempaskan, dirungkaikan tambatan hati tu untuk kita sampai pada Allah Subhanahu Wa Taala. Ha, tu dia. Maka dikatakan di sini dengan mengawasi hati dan anggota tubuhmu dengan kerdipan-kerdipan matamu dan nafas-nafasmu daripada pagi hinggalah ke petang. Apabila engkau menginginkan muraqabah wallahu a'lam. Cukup. <tihal> Hari <-tihal> <tihal> panjang eh, kan? Nah. Ah, jadi ini subhanallah waktu kita kata kitab ni sebenarnya dalam. <tihal -tihal> Maknanya dalam tu dengan maksud nak nak ajar kita ni macam mana cara sungguh-sungguh nak dapat nah jadi orang yang ubudiyah yang sampai di tahap ubudiyah sebab tu, nama kitab pun maraqil ubudiyah nah nak sampai tahap ubudiyah dengan makna apa dia dia nampak segala perbuatan Allah pada diri dia. Ha tu sebenarnya. Mula daripada nama kitab pun sebenarnya nak bagi kita ni betul-betul fokus dalam ibadat. Ha tu. Nah, maka okay, inilah tuan-tuan eh, sebahagian daripada eh, kita punya perkongsian kita pada pagi ini mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita eh, anugerahnya, diberikan kepada kita rezeki untuk mendapat ma'rifat kepadanya akhirnya mendapatkan mahabbah kepada Allah Subhanahu wa taala amin ya rabbal alamin bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التاويل. اللهم ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.